Insan istimewa bernama Sulaiman bin Abdul Aziz dilahirkan pada tanggal keramat 14 Oktober 1955. Anak kepada pasangan Abdul Aziz bin Hussein dan Sajah binti Johari ini dilahirkan di Kuala Kubur Baru, Ulu Selangor. Beliau merupakan anak kedua daripada 7 orang adik-beradik yang terdiri daripada 2 lelaki dan 5 perempuan. Pada tanggal 24 Disember 1977, beliau telah bertemu jodoh dengan belahan jiwanya, Puan Khairul Bariah binti Harun, setelah berkenalan di SK Kuala Kubur Baru apabila bersama-sama menjadi guru ganti di sana pada tahun 1974. Pasangan romantik ini telah dikurniakan 3 orang puteri yang jelita, iaitu Rima Shazlina, Erna Jastika dan Kristina Azizi. Kesemua puteri beliau ini berkhidmat di bank-bank yang terkemuka di tanah air. Dalam usia menginjak ke 60 tahun, kehidupan beliau diserikan dengan kehadiran 5 orang cucunda yang comel, iaitu 2 lelaki dan 3 perempuan bernama Adlin Shazliana binti Salahuddin Shah, Kisha Alisha binti Salahuddin Shah, Haziq Hakim bin Salahuddin Shah, Mia Zira binti Muhammad Zuhairi dan Ihsan Rizki bin Muhammad Zuhairi. Beliau juga gemar mengisi masa lapangnya dengan mengemas rumah dan bermain bersama cucunda tersayang. Insan bernama Sulaiman bin Abdul Aziz ini amat menggemari masakan kegemaran bondanya yang tercinta, iaitu sambal ikan keli, manakala Nescafe merupakan peneman dahaganya. Beliau memulakan pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Kuala Kubu Baru dari darjah 1 hingga 6 dan menyambung alam sekolah menengah di Sekolah Menengah Datuk Haji Kamarudin, Kuala Kubu Baru. Beliau memperoleh kejayaan cemerlang dalam MCE yang kini dikenali SPM. Encik Sulaiman Abdul Aziz telah menamatkan pendidikan sekolah menengah pada tahun 1973. Berburu ke padang datar, mendapat rusa, berbelang kaki. Berguru menjadi pengajar agar menjadi pendidik sejati. Bagi menyambung cita-cita nan suci, beliau telah berjaya melanjutkan pelajaran di Maktab Perguruan Seri Kota Kuala Lumpur dari tahun 1975. Beliau memulakan tugas sebagai pendidik pada tahun 1977 di Sekolah Rendah Bantuan Kerajaan Nangga Beguang, Song di bahagian ketujuh Sarawak. Setelah 2 tahun berkhidmat di Song, Sarawak, pada tahun 1979, beliau menyambung khidmat di Sibu hingga tahun 1981 di SK Methodist Sibu. Beliau telah berjaya mendidik 11 orang murid yang mendapat 5A dan melakar sejarah bagi sekolah tersebut kerana menjadi guru pertama melonjak kecemerlangan sekolah sehingga memori itu terpahat di dada-dada akbar tempatan. Sepanjang berkhidmat dalam sektor pendidikan, beliau telah dianugerahi anugerah cemerlang sebanyak 2 kali, iaitu pada tahun 2006 dan 2014. Penglibatan beliau sebagai anggota rela di Sarawak membuktikan bahawa beliau bukan sahaja berjiwa pendidik tetapi mempunyai semangat pejuang. Pada Disember 2011, SK Taman Sri Rampai menjadi saksi kehadiran Encik Sulaiman bin Abdul Aziz sebagai guru penolong kanan hal ehwal murid. Seterusnya, beliau telah dinaikkan pangkat memegang portfolio guru penolong kanan 1 hingga kini. Hadirin sekalian, sikapnya yang tegas menjadikan panggilan Mr. Arrogant sentiasa meniti di bibir guru-guru. Namun, dalam ketegasannya, terselit sikap penyayang seorang bapa kepada anaknya. Kenangan bersama mengusik rindu, kini menjadi kenangan pilu. Biarpun tiada ratap sendu, hati di dalam Allah jua yang tahu. Sekali lagi, SK Taman Sri Rampai menjadi saksi berakhirnya kerjaya suci beliau sebagai seorang pendidik. Pergilah Papa, dengan meninggalkan 1,000 kenangan bersama kami di sini. Pergimu takkan kami lupakan.
hilangmu akan kami kenang selama nadi masih berdenyut. Sesungguhnya, begitu besar bakti dan jasa yang ditabur sepanjang 35 tahun berkhidmat dalam profesion keguruan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa merahmati perjalanan Encik Sulaiman bin Abdul Aziz. Selamat tinggal dan salam perpisahan dari kami warga SK Taman Seri Rampai. Tak sungguh tak melata, tak sungguh orang tak kata. Benar kata pepatah, patah tumbuh hilang berganti, tapi takkan sama dengan yang pergi. Akar keladi melilit selasih, selasih tumbuh di dalam taman. Junjungan budi, kenangan kasih, mesra kenangan sepanjang zaman. Mengait rambutan menggunakan galah, disimpan bersama buah berangan. Walau sezarah silap dan salah, harap dimaafkan, disimpan jangan. Sampai seru meletak pena, tiga dekad begitu lama. Angka 60 menjelang tiba, tidak diundur, biar seketika. Selamat bersara, Encik Sulaiman. Bye-bye. Thank you for everything, Encik Sulaiman. Selamat bersara, Encik Sulaiman. Selamat bersara kepada Encik Sulaiman. Semoga bahagia dan sihat hendaknya selalu. Selamat sejahtera kepada Encik Sulaiman. Selepas kesalahan, semoga sihat sentiasa. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Di sini kami ingin mengucapkan selamat bersara kepada Encik Sulaiman bin Abdul Aziz. Dan selepas bersara, diharapkan kehidupan lepas bersara akan menjadi lebih tenang dan juga jaga diri, jaga kesihatan dan berbahagia bersama keluarga. Mr. Sulaiman, you're a dedicated man, very understanding. I think you like a godfather to all of us. You always understand our problems, because I believe whenever we have anything unhappy about something going on, we can just go and see you and share our problem with us. And it seems like you can understand our problems, and you always have confidence in most of us. And I just want to wish you happy retirement and have a good time ahead. Sulaiman adalah seorang yang berdedikasi dalam bekerja, seorang yang sangat bertoleransi dan senang dibawa berbincang. Ucapan ikhlas saya untuk Encik Sulaiman, semoga selepas bersara nanti dapat menikmati kehidupan yang lebih berkualiti bersama keluarga, dan saya mendoakan agar diberi kesihatan yang lebih baik oleh Allah Ta'ala, insyaAllah. Hi Mr. Ergen. Okay, Encik Sulaiman, saya ucapkan selamat bersara. Okay, saya adalah orang yang paling sedih saya rasa, sebab sepanjang saya berada di SK Taman Seri Rampai, ini adalah sekolah pertama saya ditempatkan. Encik Sulaiman lah orang yang paling mempercayai dengan kebolehan saya. Encik Sulaiman banyak memberi peluang yang saya rasa kalau dekat sekolah lain saya susah nak dapat. Encik Sulaiman mempercayai kebolehan saya. Encik Sulaiman support saya daripada belakang. Encik Sulaiman banyak bagi saya pengalaman baru, dan pengalaman paling berharga saya rasa saya terpilih sebagai setiausaha untuk satu program yang melibatkan sekolah kita dengan IPG, membawa murid-murid kita sehingga ke luar negara. Walaupun setakat di Indonesia, tapi saya rasa itu satu tugas besar, amanah besar yang Encik Sulaiman bagi pada saya, yang saya berbangga kerana Cik Sulaiman mempercayai kebolehan saya. Saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Cik Sulaiman, kerana di sinilah bersama Cik Sulaiman saya banyak belajar perkara baru, saya banyak menimba pengalaman baru, dan saya banyak meningkatkan tahap kerjaya saya. Dan saya berharap selepas ni, selepas Cik Sulaiman bersara, okay, saya masih boleh menjadikan Cik Sulaiman sebagai rujukan saya, kerana Cik Sulaiman sudah seperti ayah saya sendiri. Okay, semoga Cik Sulaiman sentiasa sihat bersama Umi. Okay, dah bersara nanti, cuba-cubalah bercuti, jangan stres-stres. Okay, jangan lupa kami dekat SK Taman Seri Rampai. Terima kasih. Hai Cik Sulaiman, di sini saya ingin mengucapkan selamat bersara kepada Cik Sulaiman. Walaupun hati ni tak rela nak lepaskan Cik Sulaiman pergi,
sebab saya dah anggap Cik Sulaiman macam ayah saya sendiri. Terlalu banyaklah kenangan kita bersama daripada kita saya masuk tahun 2013 sehinggalah sekarang. Cik Sulaiman banyak memberi tunjuk ajar kepada saya, terutama sekali ketika kami mula-mula sekali posting dekat sini. Program yang terbesar iaitu Carnival SKTSR yang pertama kali, di mana saya dilantik sebagai bendahari. Cik Sulaiman banyak membimbing saya macam mana untuk menguruskan satu program yang besar. Saya berharap agar Encik Sulaiman selepas bersara ini akan bahagia bersama keluarga. Jangan stres-stres, banyak-banyak berehat. Dan saya doakan Encik Sulaiman sentiasa sihat dan dipanjangkan umur selalu. Assalamualaikum. Selamat bersara Encik Sulaiman. Terima kasih banyak Encik Sulaiman. Sejujurnya, saya sangat rasa kehilangan. Sepanjang saya berkhidmat sebagai pendidik di sekolah ini, Cik Sulaiman merupakan pentadbir yang sangat memahami saya. Banyak memberi nasihat, banyak memberi semangat pada saya. Saya ucapkan selamat bersara pada Cik Sulaiman dan saya mendoakan agar Allah memberikan kesihatan yang baik pada Cik Sulaiman. Selamat bersara, selamat berbahagia dan saya sayang Cik Sulaiman. Assalamualaikum Cik Sulaiman. Saya doakan semoga cikgu sentiasa sihat di samping keluarga tersayang. Saya sayang cikgu. Selamat bersara cikgu. Selamat bersara Cikgu Sulaiman. Kami doakan Cikgu Sulaiman sentiasa sihat. Selamat bersara Cik Sulaiman. Kami doakan Cik Sulaiman sentiasa bahagia bersama keluarga. Selamat bersara Cikgu Sulaiman. Kami doakan Cikgu Sulaiman sentiasa sehat. Selamat bersara Cik Sulaiman. Selamat bersara Cik Sulaiman. Bye. Tampak dari Tanjung Agas, menggamit rindu datang kemari. Rinduan kami tetap berbekas, kenangan bersama memahat memori.